yang di mana pengurus pasukannya yang berhormat Dato' Hamzah bin Ibrahim yang akan menggunakan plate nombor 4 di lorong yang ke-6. Begitu juga dengan Uda yang akan menggunakan plate nombor 5 di lorong yang ke-9. Begitu juga dengan Puteri Hidang Balai Yayasan Sarawak, pengurus pasukan Muhammad Azli bin Ibrahim menggunakan plate nombor 6 di lorong yang kedua. Manakala Puteri Hidang Balai Yayasan Sarawak juga pemilik ataupun pengurus pasukan yang sama, Muhammad Azli bin Ibrahim, akan menggunakan plate nombor 7 di lorong yang kelima. Manakala Landas Azam Kasihnya Warisan 11, pengurus pasukan Awang Zamhari bin Awang Mahmud akan menggunakan plate nombor 8 di lorong yang ke-10. Landas Laksmana Sinampuan 11, pengurus pasukan Awang Zamhari bin Awang Mahmud menggunakan plate nombor 9 di lorong yang ke-8. Manakala Sekapan 1, pengurus pasukan Temenggong Ajang Sirik menggunakan plate nombor 10 di lorong yang ketiga. Dan yang terakhir sekali, Enras Cahaya Zain Pusaka, pengurus pasukan Nasrin Adam bin Zain Azman menggunakan plate nombor 11 di lorong yang ke-7. Acara bida 25 pegayuh lelaki seringan A kategori terbuka. Kita bersama dengan rakan pengulas kita, dan silakan. Terima kasih rekan tugas PKC utama DJ Yus, Wan Ismail dan juga Jennifer Lau. Jadi acara kita yang kedua pada setelah petang ini, yaitu acara bidar 25 pegayuh lelaki saringan E kategori terbuka, baru saja dilepaskan oleh pegawai pelepasan, yang mana sebanyak 12 buah perahu telah pun mengambil bahagian pada acara ini. Ternyata di dalam zon 100 meter larangan memotong alur ini telah pun menampakkan kedudukan demi kedudukan perahu-perahu yang sedang berlomba ketika ini. Ternyata sekali lagi mengalami tumpuan perahu yang menggunakan plate nomor 6, yaitu Puteri Hidang Balai Yayasan Sarawak. Sekarang ini sedang berada di kedudukan yang pertama, sedang dikejar rapat oleh pasangan kembarnya yang menggunakan plate nomor 7, berada di kedudukan yang kedua. Namun betul-betul di hadapan jarak 200 meter zon larangan memotong alur ini, ternyata kedudukan Sinaran yang menggunakan plate nomor 2, Sinaran Ratu Balkis N6, berada di kedudukan yang ketiga. Manakala di kedudukan yang keempat pula dan kelima dan juga keenam masih belum dapat ditentukan kedudukan ketiga-tiga buah perahu, karena agak ke belakang sedikit ditinggalkan oleh 3 buah perahu yang berada pada kedudukan hadapan ketika ini. Sekali lagi pada petang ini, yaitu pertembungan pasangan kembar Yayasan Sarawak Puteri Hidang Balai pada ketika ini berada pada kedudukan 1 dan 2. Manakala Sinaran Ratu Taslim ataupun Sinaran Ratu Balkis berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi menampakkan keajaiban perahu nomor 3, yaitu DBKU Pantai Ramai GP Bin Laden mengambil tumpuan berada pada kedudukan yang keempat. Di kedudukan yang kelima pula perahu yang menggunakan plate nomor 1, Sinaran Ratu Taslim 6. Di kedudukan yang ketujuh pula perahu yang menggunakan plate nomor 4, Uda. Di kedudukan yang ke-8 dan ke-9 pertemuan di antara kedua-dua buah perahu yang begitu sinonim dengan nomor plate yang mereka gunakan. Perahu nomor 8 Landas Azam Kasihnya Warisan, dan di kedudukan yang ke-9 Landas Laksamana Simpan 2. Jadi terima kasih kepada pengunjung yang masih lagi sudi untuk bersama dengan kami di Sarawak Regatta 2024 ini untuk sama-sama menggelorakan acara 25 pegayuh lelaki saringan E terbuka ini. Ternyata pertembungan abang dan juga adik Yayasan Sarawak Puteri Hidang Balai 6 dan juga Puteri Hidang Balai Yayasan Sarawak 7 ini seakan-akan sekali lagi bermaharajalela di kedudukan 1 dan 2. Manakala di kedudukan yang ketiga Sinaran Ratu Tasnim 6 ataupun Sinaran Ratu Balkis 6 berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi mengambil tumpuan buah perahu yang baru saja bangkit dari kecederaan mereka pada hari kemarinnya, kini berada pada kedudukan yang keempat, yaitu perahu yang menggunakan plate nomor 3 DBKU Pantai Ramai GP Bin Laden.
Jadi Alhamdulillah melepasi ataupun betul-betul di hadapan pengkalan Kampung Surabaya ini. Kedudukan masih lagi belum berubah pada kedudukan pertama dan kedua pasangan kembar Putri dan Balai Yayasan Sarawak, diikuti oleh Perahu Sinaran Ratu Balkis 6 di kedudukan yang ketiga. Sementara di kedudukan 4 dan 5 pastinya pertembungan yang agak dramatik sedikit ketika ini di antara Uda yang menggunakan set nomor 4 dan juga BBKU Pantai Ramai GP Ben Ladin yang menggunakan set bernomor 3. Jadi masih lagi pertarungan abang dan juga adik di sini, yaitu Putri dan Balai Yayasan Sarawak akan mengulangi sejarah yang begitu gemilang pada edisi 2023 yang lalu. Ini mungkin berulang kembali. Inilah yang dikatakan sejarah mungkin berulang pada perlombaan acara 25 pekayu laki saringan E kategori terbuka ini. Ternyata kedua-dua buah perahu ini 50 orang pekayu di dalamnya agak santai dengan corak kayuhan mereka yang begitu sentimental ketika ini. Manakala Sinaran Ratu Balkis 6 akan masih lagi meneruskan kekayuhan tenaga mereka untuk mengejar dua buah perahu yang ada di hadapan mereka di kedudukan yang ketiga. Namun begitu, perahu BBKU Pantai Ramai GP Ben Ladin yang menggunakan set nomor 3 sekarang ini akan mahu mengejar kedudukan yang ketiga. Adakah mereka mampu untuk memintas Sinaran Ratu Balkis 6 ini yang kelihatan agak memperlahankan sedikit corak kayuhan mereka? Mungkin betul-betul di hadapan Kampung Goyan ini mereka menggunakan taktikal ketahanan stamina sedikit untuk melakukan kejutan. Apa mereka melintasi pangkalan Kampung Goyan yang hanya tinggal lebih kurang 100 meter saja lagi. Jadi begitu bergemuruh sekali di sepanjang Kampung Goyan ini. Paparan padu yang diberangkatkan ataupun yang diberikan oleh pengunjung-pengunjung ataupun peminat-peminat memberi sorakan kepada pasangan kembar Putri dan Balai Yayasan Sarawak ini berada di kedudukan pertama dan kedua. Langsung tidak ada diberi saingan yang sengit daripada pesaing-pesaing mereka yang lain. Jadi apa yang saya katakan sebentar tadi, yaitu satu keajaiban laku kepada pasukan BBKU Pantai Ramai Ben Ladin ini. Seperti yang kita ketahui, pada hari Kamis lepas perahu ini telah mengalami kekalaman apabila putus ditunda untuk pergi ke regata ini. Tetapi di atas semangat ingin berjuang di regata Sarawak, mereka semalaman membaik oleh perahu ini dan kini berada di kedudukan yang ketiga. Jadi begitu menarik sekali kelibat corak kayuhan yang diperangkat oleh pengkayuh pasangan kembar Putri dan Balai Yayasan Sarawak 6 dan juga 7 yang begitu selesa di hadapan. Manakala perahu yang menggunakan plat nomor 3 BBKU Pantai Ramai GP Ben Ladin 1 berjaya memintas Sinaran sebentar tadi yang berada pada kedudukan yang ketiga ketika ini. Namun Uda mengambil tumpuan di sebelah hujung sana berjaya memintas Sinaran berada pada kedudukan yang ketiga. Jadi hanya tinggal lebih kurang 400 meter saja lagi dapat kita lihat begitu cantik, begitu menarik ridhem corak kayuhan yang diperagakan oleh pasangan kembar Putri dan Balai Yayasan Sarawak berada pada kedudukan 1 dan 2. Sekali lagi membuktikan bahawa pasukan mereka ini bukanlah calon-calon pasukan yang ditandingi oleh pengkayuh ataupun pasukan-pasukan yang lain. Di mana pada ketika ini BBKU Pantai Ramai GP Ben Ladin berada pada kedudukan yang ketiga yang begitu sinonim dengan nomor plate yang mereka gunakan. Uda dan juga Landas berada pada kedudukan 4 dan 5. Jadi ini memerlukan penelitian foto finish untuk melihat kedudukan siapakah yang berada pada kedudukan yang keempat dan juga yang kelima. Jadi begitulah dramatiknya acara bidar 20 terbuka ini. Jadi untuk keputusan resminya, apakah kita kembali memulai kepada rakan tugas kita DJ Yus, Wan Ismail dan juga Jenny Polau. Silakan.